Dad!
Kenang usara mo ni bilin ko. Gawat-gawat si. Jan si. Si. Dekat tadi, pistol. Pistol. Bang, uco siti. Pop. Balas ba? Cha. Ya, mau ban po. Lepas dong. Ayo jangan sih. Ini guang baguloy oh baguloy sit eh passport eh hinati Jana traben. No. Ucho. Last!
Uim dia usah riga gerakan ku adik. Gawas, gawas. Gawas, nyua. Dos utso. Loi. Dong, oi. Gua list begini, aku beri-beri, aku bor.